Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Bersama saya Lia Amira Anorigus. Tumpuan berita, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg merupakan antara pemimpin kerajaan yang hadir menemani Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dalam pertemuan bersama Sultan Brunei Sultan Hassanah Bolkiah Ibni Omar Ali Saifuddin di Kuala Lumpur pada Khamis. Turut hadir dalam pertemuan tersebut adalah Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Dinor, Menteri Luar Negeri Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir dan Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeoh. Dalam pada itu, beberapa memoranda persefahaman telah dimeterai antara kedua-dua negara sempena lawatan Baginda Sultan untuk membuka ruang bagi kerjasama dua hala antara Malaysia dan Brunei Darussalam. Sultan Brunei Sultan Hassanah Bolkiah dalam rangka lawatan negara 3 hari ke Malaysia. Laporan seterusnya, Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan mengetuai rombongan kerajaan Sarawak ke Korea Selatan baru-baru ini. Beliau bersama rombongan telah melakukan kunjungan hormat terhadap Naib Presiden Eksekutif Unit Hydrogen POSCO Holdings Cho Joo-ik di Seoul, Korea Selatan. Kunjungan hormat tersebut bertujuan mengeratkan hubungan persahabatan dengan POSCO Holdings yang pernah terlibat dalam beberapa projek di Malaysia. Menurut satu kenyataan media, POSCO Holdings sedang meneroka pelaburan dalam sektor tenaga baru termasuk hidrogen serta penangkapan dan penyimpanan karbon CCS yang juga selaras dengan strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030. Dalam pada itu, Dato' Amar Awang Tengah mengalu-alukan minat POSCO Holdings dan berharap syarikat itu akan meneliti pelaburan projek-projek di Sarawak secara lebih mendalam. Turut hadir ialah Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak, Datuk Dr. Malcolm Musin Lamoh, Penasihat Kementerian Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak, Datuk Muhammad Nurudin Majais, Duta Malaysia ke Republik Korea, Datuk Lim Joy Jin serta div-div kenamaan yang lain. Berikut pula, Karnival Sibu Jaya 2023 kembali memeriahkan bandar itu pada 26 Ogos hingga 8 Oktober ini. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, antara tumpuan utama karnival itu ialah pesta air yang berjaya menarik ramai pengunjung pada tahun lepas. But I can see that everybody are so happy. I can see it was something which I've never seen in Sarawak. It would be good to see the media, especially those from Kuching also, coming down to Sibu, because if I've not seen something like that, probably you won't, unless you've been to Thailand for the Water Festival, then you will be able to see. This is the first time I've seen it in Sarawak. They have a congratulation to the Sibu Jaya punya orang, the council Sibu Jaya. There were so many, and as what I had mentioned is now, apa yang saya katakan, yang melibatkan the whole family, bapa, mak, anak-anak kecil-kecil semua datang. All of them jam up the whole place. Beliau berkata demikian dalam sidang media Water Fiesta at Sibu Jaya di Kuching pada Khamis. Datuk Seri Abdul Karim menambah acara itu akan dimulakan dengan Sibu Jaya Bike Week yang akan berlangsung pada 26 Ogos sehingga 3 September ini. Menurutnya, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg pula bakal merasmikan konsert Karnival Sibu Jaya pada 7 Oktober 2023 yang menampilkan barisan artis jemputan. Selanjutnya, Hari Muzium Antarabangsa yang bermula pada 31 Julai lalu tampil dengan salah satu pengisian acara iaitu Forum Perdana Hal Ehwal Islam di Masjid Jamek Negeri Sarawak di sini pada Khamis. Forum tersebut menyerlahkan 3 ahli panel istimewa iaitu Mufti Sarawak Datuk Kipli Yassin, pendakwah bebas terkenal Datuk Ustaz Kazim Ilyas dan pegawai khas kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud. Forum yang bertemakan Kita Serupa itu turut mengimarahkan masyarakat sekitar Kuching dan juga boleh disertai secara atas talian melalui laman sosial Facebook Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM. Dalam program tersebut, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak merangkap Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkesempatan memberi sumbangan kepada Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Negeri Sarawak. Hadir sama Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak Datuk Misnu Taha serta ketua-ketua jabatan yang lain. Sementara itu, Akademi Digital Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex Commercial turut menyediakan platform untuk mempromosi produk-produk fesyen tempatan seperti songket Sarawak dan keringkam.
Menurut Pengurus Besar Sentix Commercial Syahrin Yusri, pihaknya telah bekerjasama dengan pihak Anugerah dan Festival Filem Antarabangsa ASEAN AIFA untuk memberi pendedahan kepada delegasi AIFA yang datang dari dalam dan luar negara mengenai fesyen tempatan. Dengan adanya program sebegini, kita dapat menaikkan lagi nama ataupun produk tempatan kita. Pada masa sama, bila mereka balik nanti, definitely it become international. So when they wear it, later on, if they buy our product and they wear it in their countries ataupun their tempat mereka, jadi secara tidak langsung kita dapat membawa produk kita keluar daripada Sarawak. Nah, itulah program kita buat. Beliau berkata demikian selepas menerima kunjungan daripada delegasi AIFA di Jumaani Pavilion pada Khamis. Dalam pada itu telah berlangsung Majlis Perarakan Songket dan Keringkam Tradisi Sarawak daripada Barisan Miss International Sarawak 2023 serta demonstrasi seni songket dan keringkam. Difahamkan pakaian-pakaian yang diperaga itu seperti evening dress yang menampilkan ciri-ciri tempatan telah direka oleh pereka fashion terkenal Datuk Raymond Jolie yang juga merupakan anak kelahiran Sarawak. Sedikit laporan mengenai industri perfileman. Setelah mendapat pengiktirafan di peringkat antarabangsa dengan memenangi 6 trofi di Florence Film Awards, Itali dan Paris Film Awards baru-baru ini, filem Sumpahan Jerunai terbitan produksi Seni 2020, Sendir Berhad juga berjaya menarik perhatian rakyat di negeri ini. Dengan memfokuskan budaya kaum Melanau di Sarawak, filem terbitan bersama Datin Wendy Wong dan Datuk Nancy Fu ini berperanan sebagai medium penyampaian mesej penting berkenaan kepelbagaian budaya yang terdapat di Sarawak. Pengarah filemnya Jason Chong semasa ditemu bual UKAS mengakui bahawa proses penerbitan filem tersebut memerlukan kajian mendalam tentang adat, budaya dan kepercayaan Melanau. Namun begitu jelas beliau, langkah yang diambil oleh pihaknya sedikit sebanyak boleh menjadi inspirasi dan contoh kepada pengarah dan kru filem tempatan untuk terus menceritakan kisah unik dan penting tentang budaya dan sejarah sedia ada di Malaysia dan Sarawak khususnya. Bagi saya, ini satu subjek yang sangat menarik sebab saya sebenarnya mula-mula itu saya rasa malu juga sebab bila naskah ini tawarkan kepada saya. Saya tak tahu yang sebenarnya kita ada wujudnya adat Jerunai yang sebegini. So barulah saya research lagi. Dan kemudiannya amat-amat tertarik dengan human sacrifice, bagaimana letup tempur dan sebagainya. So selepas pergi ke Mukah, berjumpa dengan orang di Mukah dan mendengar setiap jerunai itu ada history dia yang unik dan ada family line dan ada cerita dia sendiri. So saya sebenarnya kat sini ingin mengucapkan terima kasih kepada Game BFX Malaysia walaupun banyak kekurangan dan kekurangan dari segi budget, tapi kita siapkan juga. Maka bolehlah kami menunaikan janji kami kepada MAIS, kepada STB Sarawak, kepada Jawatan Premier yang kami nak masuk ke sini untuk buat satu movie mengenai kaum Melanau, nak highlightkan culture dan sebagainya. Katanya ketika ditemui setelah selesai menonton filem berkenaan dalam sesi meet and greet Sumpahan Jerunai di GSC The Spring Mall pada Khamis. Sementara itu, UKAS juga sempat menemubual beberapa penonton yang turut serta menyaksikan filem berkenaan bagi mendapatkan reaksi mereka. Cerita untuk mengajak budaya Melanau terutamanya. Kami sendiri, kami Melanau. Tapi kami pun si tahu cerita tu. Tapi bila dah cerita tu keluarnya macam membuka mata kita yang dalam dunia tu banyak gila budaya. Bukan setakat tiga tahun yang utama yang jak dalam dalam dunia tu. Terima kasih dengan pengarah sebabnya beri idea untuk keluarkan budaya yang Mukah yang ada, yang orang si tahu apa yang Melanau Mukah, apa yang Umai semua ya. So benda yang orang nampak jelas di mata. Terima kasih. Filem tadi amat terkesan dan amat memberi impak kepada kita orang Sarawak yang mana ramai yang tidak faham, tidak belum lagi mengetahui adat ataupun sesuatu yang suku kaum pelihara dari turun-temurun
yang mereka cuba nak tunjukkan kepada kita orang Sarawak. Kita orang Sarawak seharusnya merasa bangga kerana orang Semenanjung yang yang menjadi pengarah untuk melahirkan filem ini, kita seharusnya memberi penghargaan kepada mereka kerana mereka mencukir, mengungkit bahan-bahan sejarah yang kita sendiri tidak berapa pasti. So far, saya harap korang tengok dulu. Tengok dalam ni dulu. Apa cerita di sebalik tu? Saya sebagai orang Sarawak pun saya teruja. Saya tak tahu jerunai itu apa sebenarnya. Selepas saya tengok, oh baru saya tahu serba sedikit apa itu jerunai. Filem bergenre seram, budaya dan fiksyen ini menjadi sebuah karya seni yang mempunyai nilai tinggi sekaligus membawa penonton menyelami kisah-kisah menarik tentang keunikan adat dan budaya kaum Melanau di Sarawak yang mungkin ramai tidak mengetahuinya sebelum ini, lebih-lebih lagi mengenai jerunai. Dalam masa sama, ia membantu meningkatkan kesedaran dan penghargaan terhadap warisan budaya sedia ada dalam kalangan penduduk tempatan. Sekian edisi tengah hari bersama saya Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Mengakhiri buletin dengan perkongsian video Majlis Peragaan Songket dan Keringkam Tradisi Sarawak daripada Miss International Sarawak 2023 serta demonstrasi seni songket dan keringkam di Jumaani Pavilion pada Khamis. #saluraninformasirakyat. Salam UKAS.